kawan Hang Tua kembali di Duyung. Saya Afika Auni, pengacara Hang Tua Channel SK Duyung Melaka akan menyingkap ketangkasan dan kehebatan dunia persilatan Melayu yang diwarisi daripada pahlawan Melayu Hang Tua. Kehebatan ini dijelma dalam seni silat sendeng yang menjadi kebanggaan Sekolah Kebangsaan Duyung Melaka. Mari kita saksikan bersama Awani Junior. Tahniah cikgu dengan persembahan yang hebat tadi. Boleh tak cikgu ceritakan tentang sejarah-sejarah tentang silat sendeng ini dan apa bezanya dengan silat yang lain? Seni silat sendeng ini berasal daripada Muar Johor yang diasaskan oleh Allahyarham Haji Hamid bin Haji Hamzah di Sungai Mati, dan ianya lahir daripada silat dari keturunan orang-orang Bugis yang datang ke Tanah Melayu. Silat sendeng ia berteraskan pukulan dan juga dikacukkan dengan seni silat lain, termasuklah kuntau Teluk Mas Melaka. Sebenarnya sebelum di Sekolah Kebangsaan Duyung lagi, saya telah pun mewujudkan kumpulan ataupun pasukan di Sekolah Kebangsaan Ramuan Cina Kecil dahulu. Apa yang saya nampak, ianya mendatangkan banyak manfaat dan juga positif. Ia, apabila saya diarah bertukar ke Sekolah Kebangsaan Duyung, saya teruskan apa yang saya perjuangkan daripada dahulu. Umumnya bolehlah dikaitkan dengan legenda kita, iaitu Hang Tuah itu sendiri. Hang Tuah mempelajari bela diri ini dengan seorang yang dipanggil Adi Putra. Adi Putra ini mengamalkan ilmu-ilmu silat secara luaran dan juga dalaman. Silat dan juga Hang Tuah boleh dikaitkan rapat. Di mana Hang Tuah menggunakan silat ini di mana-mana beliau berada. Sambutan daripada kalangan ibu bapa serta murid-murid di SK Duyung sebenarnya agak sederhana, dan berkemungkinan persepsi orang-orang kita sendiri terhadap silat itu sendiri yang mengatakan bahawa terdapat unsur-unsur mistik yang keterlaluan dan melanggar atas satu silat agama lah. Namun bagi saya, 20 tahun saya berkumpul dalam silat, saya rasa apa yang saya pelajari tidak ada unsur-unsur demikian. Ada jodoh lagi saya bersama dengan anak-anak ini untuk mengembangkan silat sendeng, insyaAllah. Saya rasa masyarakat di Duyung, bukan hanya di Duyung, malah di mana-mana saja menerima silat secara umumnya. Saya ingin menyertai silat sendeng ini kerana ibu bapa memberi saya galakan untuk menyertai. Saya juga ingin menyertai silat sendeng ini kerana saya berasa ingin mempertahankan diri ketika dalam keadaan bahaya. Begitulah kehebatan seni silat sendeng yang merupakan warisan Hang Tuah yang menjadi kebanggaan SK Duyung Melaka yang begitu sinonim dengan tempat tinggal Hang Tuah, iaitu Duyung. Sekian dahulu, sampai bertemu lagi. Saya Afika Auni melaporkan untuk Astro Awani. Astro Awani, Brites Kenap Dimensi. Safe!